Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Tan Sri Speaker. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man da'a bidakwatihi wa tamasaka bisunnatih wa jahada fi sabilillahi ila yaumiddin. Qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'anil Karim, alam tara ilal ladina baddalu ni'matallahi kufra wa ahallu qaumahum darul bawar. Sadaqallahul azim. Tuan Sri Pertua, pada kesempatan mengambil bahagian dalam sesi perbelanjaan pada kali ini, suka saya mulakan dengan memetik satu maklumat daripada laman web Perdana Menteri yang melaporkan bahawa mengikut Bank Pelaburan Morgan Stanley, Malaysia mengalami kerugian lebih 100 bilion dolar Amerika akibat rasuah dari tahun 1984 hingga 2004. 100 bilion dolar Amerika akibat rasuah 1984 hingga 2004, sumber laman web Perdana Menteri. Dalam laman yang sama, Tan Sri Pertua, ia juga mengungkap pengakuan dari Ketua Pemuda UMNO Malaysia bahawa 10% daripada perbelanjaan kerajaan tiris. Beliau memetik kenyataan beberapa pegawai sektor swasta bahawa umumnya harga setiap pembelian kerajaan ditokok hingga 50%. Barangkali itu menjadi jawapan terhadap perkara yang dibincangkan oleh rakan saya yang awal tadi, bagaimana kisah laptop yang harga sekitar 3-4 ribu jadi 42 ribu, pokok bunga harga RM10 jadi RM40, walaupun cuba diberikan justifikasi dengan segala macam. Tapi sumber daripada laman web Perdana Menteri sendiri menyebut, dan ini Tan Sri Pertua, untuk kita memahami bahawa perbelanjaan kerajaan itu ibarat darah yang mengalir dalam sebatang tubuh. Kalau tersalah potong, tersalah higis, darah yang mengalir tak terkawal itu akan menyebabkan tubuh menjadi lemah. Begitulah perumpamaan ketika kita berbahas tentang bajet ini. Tan Sri Pertua, tajuk pertama yang saya nak bincangkan ialah mengenai reformasi parlimen. Kita baru saja menyambut atau sedang merayakan parlimen ketika usia mencecah 50 tahun. Dan sudah tentu banyak perkara yang boleh kita teliti sama. Yang jelas saya perhatikan ialah sistem dokumentasi, arkaif dan pusat sumber parlimen. Sepanjang setahun setengah menjadi ahli parlimen Tan Sri Pertua, saya berpendapat secara peribadi bahawa kerja dokumentasi dan arkaif di parlimen kita tidak mencapai tahap yang memuaskan. Di Taiwan contohnya, Tan Sri Pertua, terdapat lebih daripada 30 pengkalan data yang merangkumi biodata bekas ahli parlimen, berita dan keratan akhbar, butiran akta yang telah diluluskan, sistem pentadbiran pihak eksekutif dan lain-lain. Parlimen Malaysia, saya dapati, tidak menyediakan bahagian khas bagi menyimpan arkaif-arkaif berkenaan dengan peristiwa-peristiwa penting yang berlaku dalam parlimen, ataupun koleksi khas bagi hujah dan ucapan bekas-bekas Perdana Menteri. Di India, parlimen mereka mempunyai bahagian khas bagi Mahatma Gandhi. Di dalamnya terdapat lebih daripada 2,500 buku dan mikrofilm berkenaan dengan tokoh-tokoh mereka. Pusat sumber di Parlimen Malaysia, saya berpendapat, agak mendukacitakan jika dibandingkan dengan pusat sumber parlimen lain dari segi sumber manusia dan simpanan buku. Parlimen Malaysia jauh ketinggalan. Di Amerika, Tan Sri Pertua, bilangan simpanan buku di parlimennya ialah 130 juta. Bilangan pekerjanya 3,691. Di Korea, bilangan simpanan buku di parlimennya 2.6 juta. Bilangan kaki tangannya 281. Di Sweden, jumlah simpanan bukunya di pusat sumber ialah 700 ribu. Kaki tangannya 112 orang. Di Malaysia, bilangan simpanan buku 40 ribu. Bilangan kaki tangan 4 orang. Jadi, ketidakseimbangan ini tidak memungkinkan pusat sumber ini menyumbang kepada mempunyai pengkalan data yang lengkap dengan maklumat ekonomi, sosial dan segala macam.
hanya terdapat beberapa buah komputer di dalamnya dengan kelajuan internet yang tidak seberapa. Malahan tiada sistem carian buku digital di dalam pusat sumber. Peminjam buku dikehendaki mencari buku tanpa diberikan panduan dan rujukan yang jelas. Barangkali pemerhatian saya ini salah kerana saya baru berada di sini dalam tempoh 1.5 tahun. Tapi saya memerhatikan banyak ruang yang boleh kita baiki bersama sesuai dengan usia parlimen yang menjadi lambang demokrasi lebih 50 tahun. Saya juga dapati bahawa pusat sumber di parlimen tidak ditugaskan untuk mengumpul dan menyimpan penerbitan kerajaan, skrip-skrip penting negara dan penerbitan luar negara secara khusus. Ahli-ahli parlimen juga tidak diberikan peruntukan tertentu untuk membeli buku dan bahan rujukan yang diperlukan. Tiada juga ruang yang disediakan khas bagi pihak media supaya mereka boleh menjalankan penyelidikan ataupun mencari maklumat di dalam parlimen. Hasilnya, kebanyakan teman-teman media terpaksa berkeliaran di ruang legar dan ini tidak memberikan mereka iklim yang kondusif untuk membantu sesuai dengan kedudukan mereka dan juga sebagai rakyat dalam institusi negara yang merdeka dan mengamalkan demokrasi. Ini jelas menunjukkan bahawa usia lebih 5 dekad pemerintahan ini telah menyebabkan semacam pengabaian kebanyakan perkara penting. Misalnya penyelidikan, kemudahan intelektual dan infrastruktur asas bagi arkaif dan dokumentasi. Minta penjelasan Yang Berhormat Macang. Sila. Ya, terima kasih Yang Berhormat Macang. Sempena menyambut 50 tahun parlimen ini, saya rasa kita ramai yang menyambut baik dengan pembaikan infrastruktur dalam Dewan Yang Mulia ini. Akan tetapi ya, pada masa yang sama pembekalan peralatan yang diadakan dalam mahkamah ini, dalam Dewan ini amatlah kesal lah, sebab perjalanan operasi komputer yang dibekalkan ini amat lambat dan ini sebenarnya telah menyukarkan perjalanan tugas kami di dalam Dewan untuk membuat penyelidikan. Apakah Yang Berhormat Macang setuju dengan saya bahawa ramai di antara kami ini masih membawa notebook-notebook kita sendiri kerana operasi sistem komputer yang dibekalkan ini tidak efisien, tidak lancar? Dan apakah kita Yang Berhormat Macang juga akan bertanya kepada pihak bertanggungjawab, berapakah perbelanjaan digunakan untuk pembekalan peralatan perkomputeran di dalam Dewan untuk ahli-ahli dalam Dewan Mulia ini? Terima kasih rakan Yang Berhormat. Saya dari Batu Gajah. Saya bersetuju dengan perkara dibangkitkan kalau ianya berkaitan dengan bekalan komputer yang diletakkan. Saya faham dan menghormati dan menghargai ikhtiar pentadbiran parlimen untuk membantu memudahkan kita. Tapi hakikat bahawa saya juga membawa notebook saya, Tan Sri Petua menjelaskan kalau saya buka ini pakai wireless lebih laju daripada yang dibekalkan ini. Lebih laju. Itu sesuatu boleh kita baiki lagi. Ada ruang, belum terlambat. Kita baru mulakan. Ini masuk minggu yang kedua. Tan Sri Petua, saya juga menganggap dan berpendapat bahawa parlimen kita juga harus mengambil pendekatan yang lebih proaktif. Saya dapati kebanyakan rakan-rakan ataupun rakyat Malaysia yang melawat parlimen. Tak banyak lokasi yang boleh mereka manfaatkan. Mereka boleh berada di ruang legar awam, ruang awam untuk 15 minit dan memerhatikan perjalanan parlimen. Kalau waktu itu parlimen berjalan dengan hujah-hujah yang tertib dan sopan dan membina, mereka akan membawa balik mesej yang baik. Tapi kalau kebetulan waktu itu berlaku insiden Maki Hamun, dia akan bawa balik cerita Maki Hamun. Tapi mesejnya ialah, kalaulah pelawat itu datang, dia bukan hanya tertumpu kepada lawatan sekejap 15 minit. Tak ada destinasi lain, lokasi lain di sini. Dia nak pergi ke Dewan Makan di sana, pusat sumber di bawah. Kita ada Taman Rusa. Ada lagi ke Rusa? Siapa tak? Ada lagi Rusa? Tak ada lah bagi Rusa. Rusa tak ada. Kemudian dia boleh pergi dewan di sana. Itu saja. Apa yang hilang di sini? Apa yang saya anggap the missing elements? Satu lokasi, satu premis yang menyimpan seluruh khazanah dan juga dokumen sejarah seawal kita memulakan amalan demokrasi berparlimen. Dan masuk saja premis itu, dia dan bila dia masuk, dia melalui komponen-komponen dalam bahagian dewan atau bangunan itu, pada akhir dia keluar, dia mendapat maklumat yang berharga tentang peranan parlimen, fungsi parlimen
dan kesan keputusan-keputusan rang undang-undang dan undang-undang yang dibuat oleh parlimen ke atas kehidupan harian mereka. Saya ingin ya sila.